Assalamualaikum semua Hai dan salam sejahtera Nama saya Najmi Daripada Komponent So hari ni aku nak buat review Untuk Personal Eh tak lak. Nampak <laughs> Okay Personal 5 So akhirnya aku kembali juga untuk nak buat uh, game review PS4. So untuk game pertama aku nak review setelah beberapa bulan aku pause iaitu Persona 5. Okey, game ni dah di anticipate dalam beberapa tahun dah oleh fans dan game ni keluar pada 4 April, okey. Dan game ni berharga 219 dekat Digital Right Now di uh, PSN Store dan game ni juga keluar untuk PlayStation 3. So, uh, game ni adalah hasil keluaran uh, Atlas. Dia merupakan uh, siri yang kelima lah daripada Persona 5 siri ni kan Dan, tapi hampa jangan risau Kalau hampa nak main Persona 5 ni Hampa tak perlu nak main Persona 1, 2, 3 pun semua tak perlu So, hampa boleh start terus uh, main uh, main Persona 5 ni uh, Dan, uh, actually aku recommended untuk hampa start dulu dengan main Persona 5 ni Nak tahu sebab apa? Ha, huh? Jom, aku nak cerita Persona 5 ni dia take place dekat... Uh, Tokyo, Japan, Shibuya, mainly area Shibuya lah. Protagonis ataupun watak hampa ni, hampa kena namakan dia sendiri dan dia ialah Phantom Thief. Tapi instead of mencuri dia, Phantom Thief hampa kawan ni ialah dia curi hat. Iaitu treasure yang hampa nak curi itu hati seseorang. Aku tak nak spoil the whole story tapi atas sebab tertentu, hampa kena pindah ke Shibuya untuk bersekolah dekat situ dan di situlah hampa akan discover uh, kuasa ataupun persona hampa Alsin. Okay, story Persona 5 ni bukan dia uh, provide something yang baru sangat pun Kalau hampa pernah main Persona series yang sebelum ni, dia hampa akan rasa uh, right at home sebab dia ada uh, feel uh, Persona tu Dan tak semestinya it's a bad thing, it's amazing release Sebab even selepas beberapa tahun, Persona 5 masih lagi mengutamakan tema mereka dan buat game ni rasa sangat dated Apa yang aku suka juga berkenaan Persona 5 ni ialah dia punya story dia take play something yang berlaku dekat dunia reality kita lah. Tak banyak game yang push, ambil push macam ni kan. Persona 5 ni dia take place isu korup, isu suicide, isu-isu family dan uh, isu-isu scam lah apa semua. Dan macam mana kita tengok dunia sekarang dia resolve. Walau macam mana pun, throughout 90 jam aku main game ni, early part of the game tu dia agak slow mungkin nak build up the moment tu tapi selepas separuh daripada game tu the story of the game memang progress lepas tu took a turn yang sangat-sangat epic. Okay. visually Persona 5 ni memang sangat-sangat terbaik sebab dia punya fast pace menu Okay. Uh, dia punya action yang sangat apa stylish dan Alaju uh, laju pun semua tu memang buat hampa rasa sangat orang uh, apa unik sikit do not UI game ni sangat unik dan mungkin akan ambil hampa masa untuk uh, mula biasa dengan UI yang sangat stylish ni seolah ada graffiti team dan tema memberontak sebagai pententif memang boleh nampak dengan dia punya menu design yang sangat menarik dari menu membeli barang, menu ikut item, menu battle, semua buat game ni rasa sangat exciting dan memang hampa tak akan bosan langsung dengan dia punya visual. Termasuk jugalah muzik dia. P4 dan P3 kita introduce banyak muzik hip hop. Persona 5 kali ni dia approach uh, lebih kepada jazz dan R&B. Memang masuk dalam tema orang kata apa Phantom Thief ni di mana setiap situation setiap scene yang game ni memang dia presented dengan muzik yang sangat perfect. Dua main game ni hangpa tak akan rasa bosan langsung sebab dia punya muzik memangnya best dicampur dengan visual yang stylish buat kita tak rasa apa bosan dan buat kita rasa excited. Untuk gameplay, mungkin siapa yang pernah main game Persona sebelum ni, mungkin hampir akan rasa tak banyak beza sebenarnya. Dia just more of persona. Tapi, seperti yang hangpa tahu lah kan, game uh, Persona 4 uh, Golden ni untuk Vita, ni ialah antara game persona, game Vita terbaik lah untuk uh, dekat PlayStation Vita. Dan, dengan ada lagi more of persona, dia tak sebetulnya satu benda yang buruk. Game ni hangpa akan hidup sebagai uh, pelajar sekolah menengah. Okay, living your life, lepak, study, exam. Semua benda usual lah. Tapi, seperti most shonen anime, hangpa bukan uh, sekadar pelajar biasa. hangpa ialah Phantom Thief di mana hampa akan mencuri hak-hak kriminal dekat Tokyo ni. Battle dalam persona kali ni bagi aku agak senang lah berbanding persona-persona sebelum ni. Do not aku main dengan normal difficulty. Tapi walaupun ada agak senang, kalau hampa tersilap langkah memang hampa akan game over. Persona 5 ni ialah turn based JRPG. Jadi seperti sebelum ni game ni menggunakan sistem turn based di mana akan ada turn enemy, turn player dan setiap turn adalah random. Kali ni pistol kembali dari first series of persona di mana hampa boleh tembak musuh dan setiap demons ada weakness dan strength masing-masing. So memang hampa kena taktikal lah untuk approach setiap musuh. Dan game ni sememangnya bukan open world. Ada few tempat saja yang kita boleh explore termasuklah dungeon. Dan game ni juga agak linear walaupun dia ada beberapa ending, tapi most ending akan trigger as bad choices saja. Boleh load dan redo. Dan juga ada before any bad choices tu hampa uh, game tu akan dia bagi prompt, bagi warning kalau uh, yang tu choices untuk ke bad ending atau tidak. Okay, jom kita ke pros dulu apa yang best berkenaan Persona 5 ni. So, first of all, aku nak cakap is everything. Look, aku tak nak kata game ni perfect. Tapi aku did enjoy my time playing the game. Dan seperti Persona 4 dan 3 sebelum ni, social link kembali. Bagi sesiapa yang tak tahu apa tu social link Social link tu ialah relationship kita dengan confident Ataupun confident atau aku tak tahu macam sebut A.K.A. manusia-manusia lain lah dalam persona ni Setiap karakter kita jumpa throughout the game Akan provide beberapa confident dan setiap action Di mana kita spend masa dengan karakter tersebut Dia akan improve step persona based on confident Dan provide beberapa perks Okay aku bagi contoh Contoh ha, lah, kalau kita back dengan seorang doktor ni dia akan jual barang dengan harga diskaun 50% untuk ubat-ubat uh, medicine apa semua lah, potion apa semua. Terdapat macam-macam confident including cikgu, kedai weapons dan juga teammates. Game ni juga ada romance option di mana hampa diberi peluang untuk mengorak wanita dalam game ni. Dan boleh mengorak cikgu sekolah. Okay? That's the dream. Game ni juga ada beberapa elemen character progression. Macam kalau kita kerap study, knowledge kita akan meningkat. Bila exam pula kita kena study untuk dapat grade yang okay. Dan along the way kita pergi sekolah dan kita ada macam pelbagai pop quiz yang kita kena jawab Dan at the same time game ni bukan hanya bagi kita entertainment Malah uh, knowledge untuk kita dari sendiri ni Selain tu juga game ni juga ada ala-ala Pokemon style Di mana demon yang kita lawan tu kita boleh recruit untuk jadi personal kita Seolah macam uh, tangkap dalam Pokeball lah Tapi cara nak recruit personal dalam game ni agak unik Di mana kita kena bagi personal tu jatuh dan kita hold up Salah raw pistol dan macam interrogate untuk depo join kita. Kalau kita berjaya, kita akan dapat persona tu lah sebagai mas. Dan dengan adanya Velvet Room, kita boleh fuse persona, level up persona dan sama persona dan lain-lain. So buat game ni dia lagi in-depth, lebih tactical. Sebab macam aku terang tadi, setiap persona dia ada weakness dan strength dia. So, kita kena pandai lah pilih mana nak pakai. Selain itu, dungeon kali ni lebih menarik. Di mana setiap dungeon ataupun AKA dalam ni dipanggil palace. Ada banyak unit puzzle dan setiap palace tu dia memang berbeza dan refreshing. So, aku main game ni tak ada satu pun palace yang aku rasa bosan. Kecuali last part which is aku akan terang lagi dekat cons. Refreshing palace dan untuk sesiapa yang suka grinding dan tertanya-tanya dungeon random generate tower macam P3 dan P4 tu ada ketok? Yes! Yang tu pun ada dikenali sebagai mementos dalam game ni. Mementos ni berlakunya side quest dan tempat untuk hampir grinding item dan level lah. Okey untuk cons macam aku cakap tadi ada cons berkenaan palace kan. Well bagi aku cons game ni antaranya adalah salah satu palace untuk hampir last part of the game tu. Salah satu palace tu memang agak annoying lah. Dan ulang puzzle yang sama. Aku tak nak spoil tapi aku ada kaitan dengan tikus. Dan puzzle tu sememangnya repetitif dan makan masa yang sangat panjang buat kau bosan lah. Tapi satu tempat tu saja. Kau sekedar pula bagi aku adalah lah kucing. Okey, bukan kucing itself. Tapi hasil limited activity dalam gini dah buat rasa pelat. Sebab bila kita nak buat something, Morgana aka the kucing itself tu, akan halang kita dari kita buat aktiviti. So, sebab kita must be penat kan. Senang cakap, aktiviti game ni sangat limited. Jadi, hampir kena plan your day. Sebab contoh, certain hari kalau kita pergi bad house kan, dia akan tingkat charm 3 point. Tapi kalau kita pergi bear house tu, dia akan spend masa the whole evening. Aku faham, even personal force before ni pun dia sama konsep macam tu. Tapi disebabkan kadang tu kita tak boleh buat apa langsung, hanya dia pun bagi option untuk tidur saja so buat asal annoying at times. Lastly, personal fund juga tak ada photo mode dan kena block screenshot. Aku faham at least tak nak orang spoil Tapi rasa sayang jugalah sebab the visual of this game sangat cantik Dia punya stylish design pun semua kan So bila kita tak boleh take screenshot ataupun video rasa sayang lah Tapi aku faham juga sebab apa dia buat macam tu Multiplayer dalam Persona 5 ni dia agak blind sikit Di mana waktu kita start game dia akan ada prompt message Tanya kita nak main sambil online ke tak Ataupun nak masuk thief guild lah dalam apa yang dia tulis dalam message tu kalau kita ambil ia, setiap aktiviti yang kita dalam game ni dia akan direkod dan dalam online tu kita boleh tengoklah jadi dia akan jadi guide lah kan. Contoh macam nak jawab pop quiz, bila kita tekan touchpad, dia akan keluar persentase jawapan mana yang sering dijawab oleh orang lain. Satu lagi kita boleh tengok based on tarikh hari aktiviti orang. Contohnya kita boleh tahu average uh, level orang waktu kita masuk certain palace tu kan. Kita boleh tahu oh average level setakat mana setakat mana. Multiplayer Persona file ni dia nothing much pun. Dia just boleh bandingkan start-start hampir -start dengan player lain sahaja. Dan kalau waktu battle tu, kalau kita online, bila teammate kita kena hostage, host kita boleh buat macam uh, request online untuk sesiapa bantu kita. Tapi tu pun dia tunjuk, tak tunjuk sangat detail. Dia just bagi tahu nama Phantom Thief yang mana tolong kita saja. Overall, bagi aku Persona 5 ni memang uh, the best game aku main tahun ni so far. Sebabnya memang gameplay amazing, story amazing. Okay, dah 90 jam aku main sememangnya terus sangat-sangatlah berbalik. Okay? Dan ni pun aku tak complete 100% lagi. Ada banyak benda lagi aku nak kena buat. Nak gather persona, nak buat social link, nak max confidence semua tu kan. Dan Persona file ni juga adalah satu great start untuk siapa-siapa yang tak pernah nak indulge dengan persona punya world lagi. Tak tahu ah, macam mana tu a JRPG macam mana dunia Persona ni macam mana gameplay lah dan aku memang highly recommended kalau untuk hangpa start dengan Persona 5 ni dan game ni juga dia tak ada kaitan dengan siri-siri sebelum ni dia cuma ada macam reference macam Velvet Room, Igor semua tu saja tapi ada uh, punya story memang tak ada kaitan langsung dan disebabkan game ni punya the uh, user friendly okay, dia punya UI dia punya gameplay pun agak story dia pun agak on tak apa user friendly lah ayat senang aku nak cakap dan sebab tu dia, apa, hampa akan rasa game ni memang mudahlah untuk newcomer ataupun untuk yang veteran yang pernah main Persona punya series. So, siapa yang tak pernah main JRPG seumur hidup depa memang aku recommend untuk hampa test Persona 5 ni dulu. Kalau hampa suka yang narrative, story, punya driven, punya game, ah Aku rasa memang hampa akan enjoy Persona 5 ni, memang jamin hampa akan suka dengan game ni. So overall bagi aku Persona 5 ni lah aku highly recommend dan aku consider as one of the best 2017 game untuk tahun ni so far. Memang sepanjang 90 jam aku main game ni memang salah satu experience yang sangat orang oh, mesmerizing kan. Dan memang aku tak boleh nak recommend it enough betapa bestnya Persona 5 ni. So setakat itulah review aku untuk Persona 5 ni. So kalau hangpa suka video ni leave a like. Okey kalau hangpa tak subscribe bolehlah subscribe. Banyak sangat bantu aku. So jumpa lagi next time. Bye. Assalamualaikum.